Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Zahid kata, UMNO mesti diselamatkan, tidak boleh ada duri dalam daging. Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menjelaskan bahawa keputusan yang dilakukan beliau dalam kepimpinan UMNO itu bertujuan untuk menyelamatkan parti tersebut daripada pihak-pihak yang menjadi duri dalam daging atau gunting dalam lipatan. Ahmad Zahid berkata beliau meraihkan sebarang perbezaan pendapat namun tidak akan sesekali berkompromi jika terdapat mana-mana pihak menyentuh soal integriti parti berkenaan. Ujar beliau sebagai individu yang diberi amanah untuk mengetuai parti, beliau tidak boleh membiarkan sebarang serangan yang boleh menjejaskan parti. Serangan bukan hanya datang dari luar, kita kenal musuh di luar dan kita juga kenal musuh di dalam. Baling batu sembunyi tangan itu sangat banyak, tapi saya harus bersangka baik dengan semua orang akan perkara itu. Tetapi sebagai seorang yang diberikan amanah kepemimpinan parti, adakah saya mahu membiarkan keadaan itu berlaku? Parti mesti diselamatkan. Parti tidak boleh ada gunting dalam lipatan atau duri dalam selimut. Bagaimana jika sampah masuk ke mata? Kita buka mata pun sakit, tutup mata pun sakit. Kita harus buang sampah itu untuk jaga mata supaya pun kelihatan kita jelas. Itu dipanggil political clarity. Itu harus dilakukan. Saya tidak menuduh atau bermaksudkan sesiapa. Saya meraihkan perbezaan pendapat. Silakan bercakap, tetapi apabila integriti parti disentuh, saya tidak boleh berkompromi, katanya. Jumaat lalu, MKT telah memecat Khairi dan juga Noh Omar.